Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Alhamdulillah, kita bertemu lagi. Pada pagi ini kita terus bersyukur pada Allah kerana Allah Ta'ala terus menerus memberi nikmat, memberi rezeki kepada kita dengan nikmat yang tidak pernah putus. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah kerana kita terus mendapat kebaikan dan manfaat. Kita terus mendapat rezeki yang melimpah ruah. Mudah-mudahan kita terus menjadi hamba Allah yang bersyukur pada Allah. Ketika mana satu hari Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu melaksanakan tawaf di Kaabah. Dan apabila dia melaksanakan tawaf pada waktu itu, sedang dia melaksanakan tawaf, tiba-tiba dia terdengar seorang Arab Badui yang berdoa dengan doa yang berbunyi, Allahumma ja'alni minal qalil, yang bermaksud, ya Allah, masukkan aku dari kalangan mereka yang sedikit. Jadi Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu rasa pelik, hairan dengan doa tersebut. Maka dia bertanyalah, dia menegur Arab Badui itu. Dia bertanya kenapa Arab Badui ini berdoa minta yang sedikit. Kerana kebiasaan manusia dia akan minta pada Allah yang banyak-banyak. Harta yang banyak, duit yang banyak, semua nak banyak lah. Tapi yang peliknya Arab Badui ini dia minta pada Allah yang sedikit. Dia minta pada Allah masukkan dia dari kalangan mereka yang sedikit. Jadi Arab Badui ini menjelaskan, dia kata sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa qalilum min ibadiyas syakur, yang bermaksud dan hanya sedikit saja daripada hamba-hambaku yang bersyukur kepadaku. Maknanya berdasarkan ayat ni Allah Ta'ala menjelaskan pada kita, hamba Allah yang bersyukur pada Allah ni hanya golongan yang sedikit saja, ataupun hanya sedikit saja manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan itu maksud Arab Badui tadi, dia berdoa tadi, maknanya dia minta pada Allah masukkan dia dari kalangan mereka yang bersyukur pada Allah. Golongan yang sedikit yang bermaksud golongan yang bersyukur pada Allah. Jadi mudah-mudahan kita pun termasuk dari kalangan itu. Allah maja'alna, dan kita minta pada Allah, Allah masukkan kita, Allah maja'alna minasyakirin, kita minta pada Allah masukkan kita dari golongan yang sedikit, golongan yang bersyukur. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah, apabila kita mendapat ujian daripada Allah ni, dan kita dah jelaskan ujian kita yang kita hadapi hari ini merupakan ujian yang agak besar, yang agak berat lah bagi kita. Jadi kita kena berusaha untuk menghadapi ujian ini. Kita kena berusaha untuk selamat daripada virus dan wabak ini. Jadi antara kaedah untuk kita berusaha mengelakkan, nak menyelamatkan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita daripada bala ini, virus ini. Jadi kita usahalah dengan kita stay at home. Kita mengikut perintah dan arahan kerajaan
supaya kita duduk di rumah saja. Ini antara usaha sebenarnya. Dan walaupun bunyi senang duduk di rumah saja, tapi sebenarnya berat. Dan berat kita nak duduk di rumah sampai sebulan kita. Hari ni pun kita lebih kurang hari yang ke-11. Hari yang ke-11 begitulah. Dan pun kita dah rasa berat sebenarnya. Apatah lagi kita ada lebih lagi dalam mungkin lagi 20 hari lagi untuk habiskan. Orang kata inilah PKP ni. Dan ini merupakan ujian yang berat pada kita, ujian yang besar pada kita. Tapi ini usaha sebenarnya. Usaha untuk menyelamatkan diri kita, nak hindarkan kita dan keluarga kita dan negara kita daripada wabak ataupun virus COVID-19 ini. Dan ini usaha yang perlu mesti dibuat berterusan, dan termasuklah kita banyakkan doa kita pada Allah. Seperti mana yang kita dah sebut pada yang lepas-lepas, teruskan berdoa, banyak doa yang diajar oleh Allah, diajar oleh Nabi SAW, dan banyak diajar doa-doa yang diajar oleh para alim ulama. Dan pada waktu yang sama, selain daripada kita nak selamat daripada azab Allah, nak selamat daripada bala Allah, kaedahnya kita nak keluar daripada kesusahan ini, kita nak selamat daripada kepayahan ini, kita nak selamat daripada bahaya ini, di antaranya berdasarkan petunjuk daripada Allah, iaitu Allah Ta'ala menyuruh kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Ini berdasarkan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Pada ayat ini Allah Ta'ala berfirman, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan keluarkan orang yang bertakwa ini daripada kesusahan, daripada kesulitan. Dan pada waktu yang sama Allah akan tunjuk pada mereka, Allah akan beri pada mereka rezeki yang tak disangka, yang tak dijangka. Rezeki yang datang daripada jalan yang bukan kebiasaan bagi mereka. Maknanya tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, berdasarkan ayat ni Allah janji ni, Allah janji pada kita. Bila saja Allah janji, kena yakin pasal Allah Ta'ala berfirman, innallaha la yukhliful mi'ad, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak pernah mungkir janjinya. Jadi Allah janji pada kita, yakin pada janji Allah ni, Allah beri jaminan mereka yang bertakwa kepada Allah. Mereka yang bertakwa kepada Allah Ta'ala, maka mereka ni akan dikeluarkan oleh Allah daripada kesusahan, daripada kesulitan. Yang bermaksud Allah akan tunjuk pada kita, bila kita bertakwa, Allah akan tunjuk kita jalan untuk keluar dari kesusahan, daripada kesulitan yang kita hadapi ini. Dan tidak nafi, memang bila kita menjadi manusia yang beriman, manusia yang bertakwa, memang kita akan terus diuji oleh Allah. Kita akan terus mendapat dugaan yang pelbagai bentuk. Ada ujian kesusahan, ada ujian kepayahan, ujian yang berat, ujian yang macam-macam lah. Jadi kita hadapi dengan penuh kesabaran, dengan redha sebagainya. Dan bila kita teruskan ketakwaan kita pada Allah, tiba satu saat nanti Allah akan beri kita jalan keluar dari kesusahan itu. Allah akan tunjuk kita jalan keluar dari kesulitan itu. Inilah jaminan dan janji daripada Allah kepada setiap mereka yang bertakwa kepada Allah. Jadi kan itulah, kita jagalah terus menjadi orang yang bertakwa. Bahkan berdasarkan ayat ni, Allah kata bukan hanya sekadar Allah keluarkan kita dari kesulitan, kepayahan, tetapi pada waktu yang sama Allah Ta'ala akan beri kita rezeki yang tak disangka-sangka, rezeki yang tak dijangka-jangka, rezeki yang datang daripada jalan yang bukan kebiasaan kita. Tak sangka kita dapat rezeki dengan tiba-tiba sebagainya. InsyaAllah lah, mudah-mudahan apa yang diumumkan oleh Perdana Menteri kita semalam tu satu rezeki yang tak disangka lah. Nak menunjukkan insyaAllah, mudah-mudahan kita ni tergolong dari kalangan manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insyaAllah.
Jadi pokoknya kita usaha menjadi manusia yang bertakwa pada Allah. Cuma kadang-kadang mungkin ada yang tertanya lah, kata dia biasa dah dengar ni takwa ni. Duk dengar, duk seru orang bertakwa, duk berulang kali, bahkan khutbah Jumaat setiap minggu. Khatib duk seru pada kita menjadi manusia yang bertakwa pada Allah ni. Jadi biasa dengar, duk dengar kalimah takwa ni. Tapi mungkin ada yang tak tahu lagi macam mana cara, apa maksud takwa dan macam mana cara nak menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Ta'ala ni. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, takwa pada Allah ni maksudnya kita takut pada Allah. Yang dimasukkan takut pada Allah Ta'ala ni bukan sama, dia berbeza dengan takut pada makhluk. Kita bila takut pada makhluk, kita akan lari daripada makhluk tersebut, kita akan jauh daripada makhluk tersebut. Tapi bila takut pada Allah, maknanya apa? Kita makin dekat dengan Allah, makin hampir dengan Allah. Dengan kita melaksanakan perintah-perintah Allah, dengan kita melaksanakan segala yang disuruh, yang diwajibkan oleh Allah. Dan pada waktu yang sama kita jauhkan diri kita daripada dosa, daripada maksiat, daripada kemungkaran, daripada setiap perkara yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu yang sama kita takut dengan azab, dengan bala, dengan kemurkaan Allah. Jadi kan itu kita tinggalkan dosa, tinggalkan maksiat. Jadi apa yang berlaku pada hari ini, bila datang bala Allah COVID-19 ini, bala daripada Allah, Allah nak ajar kita supaya segeralah kembali pada Allah, bertaubat pada Allah. Dan pada waktu yang sama tinggalkanlah dosa kita, tinggalkanlah maksiat kita, tinggallah kemungkaran kita. Selama ini kita lalai dengan dosa yang banyak, lalai dengan kemungkaran kita buat, lalai. Jadi datang peringatan daripada Allah macam ni, maknanya kita tinggalkan dosa-dosa kita. Kita segera kembali pada Allah, kita segera bertaubat pada Allah, mohon ampun pada Allah, kita merayulah, munajatlah pada Allah. Minta supaya Allah ampunkan kita, ampunkan dosa-dosa kita, terimalah taubat kita. Dan Allah tariklah COVID-19 ini, Allah hancurkanlah COVID-19 ini. Minta pada Allah. Ini usaha menjadi manusia yang bertakwa pada Allah, tinggalkan dosa, tinggalkan maksiat. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, ada satu huraian yang terkenal lah tentang ketakwaan pada Allah ni. Seringkali para asatizah kita, para alim ulama kita, bila saja mereka menghuraikan tentang ketakwaan pada Allah, mereka akan mengambil hujah ini ataupun huraian ini. Itu huraian daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali menjelaskan pada kita tentang ciri-ciri ketakwaan pada Allah. Dia menjelaskan pada kita orang yang bertakwa pada Allah Ta'ala ni ada 4 ciri, ada 4 sifat. Jadi kita muhasabah diri kita, kita lihat adakah tidak 4 sifat ni pada kita. Kita cek balik, kita perhatikan balik elok-elok adakah tidak. Kita lihatlah. Dan kalau ada, alhamdulillah, insya-Allah ini menunjukkan kita seorang manusia yang bertakwa kepada Allah. Dan kita cek balik. Apakah dia? Yang pertama, al-khawfu bil jalil, yang bermaksud takut pada Allah. Ini kita sebut dah tadi. Orang yang bertakwa pada Allah, dia mesti takut kepada Allah. Dan maknanya terus taat pada Allah, terus tunduk dan patuh pada Allah, melaksanakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan segala dosa dan maksiat, meninggalkan setiap perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, manusia yang bertakwa kepada Allah Ta'ala ni, kata Sayyidina Ali, iaitulah al-amal bit-tanzil. Dia mengamalkan apa yang diturunkan oleh Allah. Yang bermaksud mereka mengamalkan Al-Quran, mengamalkan sunnah, mengamalkan syariat Islam. Dan yang ketiga,
Orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala itu ialah mereka ni rida bil qalil, rida dengan rezeki Allah walaupun sedikit, dia reda. Allah bagi rezeki walaupun sedikit, dia reda, dia bersyukur, dia terus berdoa, berusaha dapat macam mana dia tetap reda dan bersyukur pada Allah. Dan yang keempat, manusia yang bertakwa pada Allah Ta'ala ni al-isti'dad liyaumir rahil, mereka sentiasa bersiap sedia untuk menghadapi kematiannya, hari yang pastilah. Itu kematian masing-masing. Mana sentiasa bersiap sedia ni, sentiasa kita ni beriman, bertakwa pada Allah. Sentiasa. Ingat kata Nabi SAW, al-mautul faja'ah rahatul lil mu'minin wa asafil lil fajirin. Nabi kata mati dengan tiba-tiba ialah kerehatan, kebaikan, kebahagiaan bagi orang yang beriman dan penyesalan bagi orang yang berdosa. Jadi orang bertakwa dia sentiasa bersiap sedia, dia sentiasa beriman, datang mati macam mana, dia tetap dalam keadaan bersiap sedia, maka dia bahagia. Jadi kan itulah tuan-tuan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah inilah antara tazkirah kita pada pagi ini. Kita teruskan sebarkan tazkirah ini, subscribe, like, sebarkan, sampaikan pada keluarga, saudara mara, masyarakat kita, jiran-jiran kita. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat. InsyaAllah kita bertemu lagi pada seterusnya, pada esok hari dan seterusnya insyaAllah. Wasiru ala barakatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.